Kesusahan keluarga kurang berkemampuan terutama di kawasan luar bandar di Jerlun Kedah untuk membeli komputer riba atau telefon bimbit bagi menghadapi sesi pengajaran dan pembelajaran secara dalam talian mendapat perhatian pelbagai pihak. Pertubuhan Badan Bukan Kerajaan Jerlun Care bersama Pemuda PAS bahagian Jerlun mengambil inisiatif menghulurkan alat peranti digital tersebut kepada mereka yang kurang bernasib baik. Penasihat NGO Jerlun Care Abdul Hadi Omar berkata sehingga kini pihaknya telah menghulurkan 2 komputer riba dan 5 telefon bimbit kepada mereka yang layak. Penerima termasuk pasangan kembar Ikhwan Arif Saad dan Ilmi Arif, 19 tahun, yang kini sedang menuntut di Politeknik Muazzam Shah dalam jurusan automotif. Turut menerima sumbangan komputer riba ialah Siti Zarifah Nasuha Muhammad Zahid, 21 tahun, yang menuntut di Universiti Teknologi Mara, Puncak Alam. Sumbangan tersebut diharap dapat memudahkan urusan pembelajaran secara dalam talian.